MRC menggesa kerajaan supaya mempertimbangkan status sijil halal premis makanan dan restoran Mesra Islam yang dikendalikan pengusaha India. Berucap pada Perhimpunan Perwakilan MRC Kebangsaan ke-78, Presidennya Tan Sri S.A. Vigneswaran berkata status halal di premis makanan memainkan peranan penting dalam menjamin keselamatan makanan dan kepercayaan pengguna terutamanya rakyat beragama Islam. Syarat untuk mendapat sijil halal bagi premis makanan, tidak kira bangsa dan agama yang ingin menawarkan hidangan kepada pelanggan beragama Islam amat dialukan. Akan tetapi, kami berharap syarat tersebut tidak akan menyekat penggunaan imej berunsur agama kaum lain yang sering digunakan oleh pengusaha restoran bukan Islam di kaunter pembayaran sebagai tanda kepercayaan masing-masing. Kebebasan untuk membuat demikian telah dijamin oleh Artikel 8 Perlembagaan Persekutuan yang melaungkan kebebasan untuk beragama masing-masing dan rukun pertama dalam rukun negara, iaitu kepercayaan kepada Tuhan. Jika penggunaan imej berunsurkan agama kaum lain yang sering digunakan oleh pengusaha restoran bukan Islam disekat, maka akibat sekatan tersebut akan membawa kesan domino kepada asas perpaduan di antara masyarakat majmuk di Malaysia. Saya memohon kepada Yang Amat Berhormat Dato' Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, Pengerusi Majlis Halal Malaysia, agar mengambil pertimbangan kepada persepsi MIC dalam hal ini.